Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and also very good morning to all my student. Again we meet here dalam bentuk video uh, to explain about the process yang berlaku dalam chapter fotosintesis. You all dah belajar tentang fotosintesis yang saya terangkan sebelum ini iaitu fotosintesis ini dibahagikan kepada dua stage utama. Yang pertama adalah light dependent reaction. Yang kedua adalah light independent reaction. Light dependent reaction adalah satu stage yang saya terangkan sebelum ini penting untuk convert light energy kepada chemical energy. Dan saya fokus chemical energy itu dalam bentuk ATP dan NADPH. Kedua-dua ATP dan NADPH itu dihasilkan melalui satu proses yang dinamakan sebagai photophosphorylation. Photophosphorylation juga ada dua. Yang pertama adalah non-cyclic photophosphorylation. Yang kedua adalah cyclic photophosphorylation. Kesemuanya berlaku dekat satu bahagian yang dinamakan sebagai thylakoid membrane. Light reaction berlaku pada thylakoid membrane di mana dia akan menghasilkan dua produk utama iaitu ATP dan NADPH di samping produk sampingan byproduct iaitu oksigen. Ke manakah ATP dan NADPH ni akan pergi? Inilah menghasilkan satu persoalan kepada kita. Mengikut rajah ini ATP dan NADPH ini menuju kepada Calvin cycle. Dan Calvin cycle ini adalah satu reaction di mana akan incorporate carbon dioxide kepada ke kepada chemical energy dalam bentuk sugar. Dan ini dinamakan sebagai light independent reaction. So light independent reaction also named as a Calvin cycle C huruf besar nama orang Calvin cycle. So Calvin cycle berlaku dekat stroma of chloroplast. Again, Calvin cycle ataupun light independent reaction ni berlaku di stroma of chloroplast mengikut rajah yang kita nampak ini. Baik pelajar, kita lihat Calvin cycle ni secara lebih mendalam. Apabila kita bincangkan tentang Kelvin cycle iaitu light independent reaction pelajar sekalian light independent reaction ataupun nama lainnya adalah Kelvin cycle adalah satu proses dinamakan sebagai anabolic reaction anabolic reaction ni adalah satu situasi di mana kamu bina benda yang lebih besar daripada benda yang kecil Merujuk kepada chapter fotosintesis ini, anabolic reaction yang berlaku dalam Kelvin cycle yang adalah building of carbohydrate, membina karbohidrat. Highlight perkataan karbohidrat daripada smaller molecule iaitu carbon dioxide, CO2. So CO2 is smaller molecule untuk membina karbohidrat yang lebih besar dan proses ini memerlukan tenaga, consume the energy. Carbon dioxide ini Carbon enter the Kelvin Cycle in the form of carbon, carbon Dioxide. So, sumber Carbon yang masuk dalam Kelvin Cycle ni adalah bermula daripada dalam bentuk Carbon Dioxide. Dan dia keluar, dia leave the Kelvin Cycle dalam bentuk Sugar. So, they enter the Kelvin Cycle in the form of smaller Carbon Dioxide. And then, leave the Kelvin Cycle in the form of larger molecule iaitu Sugar. Carbohydrate ya. Yeah? So Calvin cycle ini secara asasnya involve three important phases. The first phase we call as a carbon fixation. This is the first phase. The second phase is a reduction. Simple je nama dia. And the third phase adalah lebih panjang untuk disebut dan saya harap kamu tulis lengkap keseluruhan benda ini iaitu regeneration of carbon dioxide acceptor. Regeneration, pembina semula, The carbon dioxide acceptor, molekul penerima karbon dioksida dinamakan sebagai RUBP. R is capital letter, U small letter, B adalah capital letter, P adalah capital letter. Ribulose biphosphate. So this is the Calvin cycle. So like ini reaction ni, nama lain ni adalah Calvin cycle. Calvin cycle ni adalah proses anabolik iaitu membina benda yang lebih besar. Dan datang daripada benda yang lebih kecil. Apakah benda kecil itu? Benda kecil itu adalah karbon dioxide, dan benda besar yang dibina itu adalah sugar dan dia berlaku dekat kawasan stroma of chloroplast menerima ATP daripada light dependent reaction menerima NADPH daripada light dependent reaction Mari kita lihat secara detailnya proses ini Secara ringkas apa yang kita lihat inilah rajah Kelvin cycle dalam bentuk kitaran nama pun cycle ya kitaran ya dia akan bermula daripada satu molekul RUBP. Pernah dengar tadi RUBP kan? So this is RUBP, ribulose biphosphate. Mulakan ACA kamu ataupun penerangan kamu daripada struktur ini. Ribulose biphosphate menerima carbon dioxide. So kalau saya tanya kamu apakah function ribulose biphosphate? The function of ribulose biphosphate is a carbon dioxide acceptor. Carbon dioxide acceptor. -me proses karbon dioksida ini enter the bulu by phosphate by the enzyme. So enzyme yang catalyze benda ini adalah Rubisco. Menghasilkan satu structure short lived intermediate Yang short lived intermediate menghasilkan triphosphoglycerate. So inilah carbon fixation. Kemudian bermulalah fasa yang kedua reduction. Fasa kedua reduction bermula daripada triphosphoglycerate forming 1,3-biphosphoglycerate 13 by phosphoglycerate forming glycerate high 3-phosphate. Ini dinamakan sebagai reduction sebab ada satu proses di mana NADPH itu datang dan dia keluar sebagai NADP+ plus, hilang H. So kalau hilang H dia panggil oxidation. Dan ke mana H tu pergi? H tu pergi ke 13 by phosphoglycerate. 13 by phosphoglycerate menerima hidrogen dan 13 by phosphoglycerate reduce. So ini reduction, reduction. Ya. Dari mana NADPH ini datang? NADPH datang daripada light dependent reaction. Nampak tak kehadiran ATP? Dari mana ADP datang? AD... ATP juga datang daripada light dependent reaction. Nasredehydroate triphosphate adalah produk dalam proses reduction. Setengahnya digunakan untuk hasilkan sugar, setengahnya akan dibina semula ribulose bisphosphate. Proses membina semula ribula biofosfit ini namanya adalah regeneration of carbon dioxide acceptor RUBP dan juga memerlukan tenaga. Tenaga ini ATP datang daripada light dependent reaction. Kita jangan terus lihat keseluruhan proses. Kita lihat satu persatu. Kita mulakan pelajaran kita hari ini dengan fasa yang pertama, the first phase carbon fixation. Carbon fixation ini kita akan mulakan daripada ribulose biphosphate. Ingat lagi diagram tadi. So ribulose biphosphate ni adalah 5 carbon sugar. 5C. 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon, 4 carbon, 5 carbon. 5 carbon, carbon sugar. Dan kiri dan kanan ni adalah phosphate group. Apa yang berlaku pada peringkat yang pertama. Carbon dioxide fix into 5 carbon sugar. Carbon dioxide fix saya nak perkataan ni ya fix terikat masuk into five carbon sugar ribulose bisphosphate so carbon dioxide ini ya tiga Car carbon dioxide okey carbon dioxide fix into the five carbon sugar ribulose bisphosphate dan dia akan bentuk six carbon intermediate so this is six carbon intermediate carbon fixation ini catalyzed by the enzyme nama enzim tu adalah rubp carboxylase atau disingkatkan dengan rubisco ni singkatan dia rubisco bila buat singkatan rubisco r huruf besar ya rubp carboxylase pun hati-hati r huruf besar u kecil b besar p besar produces by phosphate six carbon intermediate ni adalah unstable molecule the unstable six carbon intermediate ni immediately cepat-cepat dia akan split terpecah kepada separuh forming 3 phosphoglycerate Sebab itu kalau kamu tengok dengan baik, ini tiga molekul, ini tiga molekul, bentuk tiga molekul. Daripada 6 carbon intermediate ni tiga molekul, tiba-tiba jadi enam. Ya, nah, tiba-tiba jadi enam. Kenapa? Sebab 6 carbon intermediate ni adalah unstable, they are split into two. So, kalau satu jadi dua, maka tiga akan jadi enam. So fahamkan dengan benda ni dengan baik ya. So tri fosfoglycerate ni adalah tiga karbon molekul. So five karbon campur satu jadi six carbon intermediate. Six carbon intermediate immediately split kepada dua maka tiga molekul akan jadi enam molekul. So fahamkan semua benda ni Kita jangan tengok bahagian ni Kita cuba explain secara ringkas Berdasarkan diagram So the first one carbon dioxide fix into ribulose bisphosphate forming six carbon intermediate this carbon fixation catalyzed by rubisco nama enzim ini six carbon intermediate is unstable molecule immediately six carbon intermediate will split into half forming three phosphoglycerate so jadi lengkaplah satu benda yang kita panggil sebagai carbon fixation Fasa kedua untuk Calvin Cycle akan dibincangkan pada kelas kita akan datang. Masih ingat lagi? Fasa kedua kita adalah Reduction dan fasa ketiga kita adalah Regeneration of RUBP. Kita berhenti sampai sini. So perjalanan ini ke sini kita akan bincangkan pada kelas kita akan datang. I hope you stay tuned dan harapkan kamu kekal bersemangat, belajar rajin-rajin, belajar fokus, belajar dengan jelas, belajar dengan ada matlamat. So, itu sahaja. Good luck untuk kamu semua.